Semua orang layak untuk mendapat peluang kedua. Rebutlah peluang yang ada di hadapan kita. Program Be Inspired Mary adalah program yang bertujuan berkongsi kisah kejayaan para pencapai tertinggi di Mary. Ambillah peluang ini untuk kita mendengar cara-cara dan petua bagaimana mereka melonjatkan diri ke arah kejayaan. Tuan-tuan dan puan-puan, sila beri pendapat anda di ruang komen di bawah dan jangan lupa kongsikan video ini. Dalam temu ramah pada hari ini, kita akan bertemu dengan seorang wanita yang berasal dari Papar, Sabah. Beliau mendaftar sebagai beauty consultant sejak 18 Mei 2020. Beliau debut sebagai sales director pada Februari 2021. Antara pencapaian beliau ialah dia telah menang Triple Quartz, Pink Car dan sekarang dia Queen of Sharing. Dengan tidak melengah masa lagi, saya menjemput tetamu khas kita, Puan Sheila Jacob. Selamat datang. Hai. Selamat datang Sheila Jacob. Ya, Terima kasih kerana sudi tampil untuk berkongsi pengalaman. Ya, saya sangat gembira untuk berkongsi pengalaman saya pada hari ini. Hebat. Okey. Marilah kita bermula. Okey. Yang pertama soalan pertama ialah ceritakan serba sedikit latar belakang Sheila sejak kecil. Okay, thank you Simon. Okay, sejak kecil saya sebenarnya bercita-cita untuk menjadi seorang guru ataupun cikgu. Tapi sejak kecil juga pada masa yang sama saya sudah melibatkan diri dalam dunia bisnes. Okay, jadi saya mau share story saya, bisnes yang saya pernah buat yang saya kecil-kecil dulu. Bolehkah Simon? Boleh saya share? Okay, saya mau share bisnes pertama saya time saya kecil dulu adalah bisnes lawan pemadam, pertandingan pemadam. Simon tahu pertandingan pemadam? Saya pun pernah main. Oh, pernah main. Okay. So macam ni, apa yang saya buat ialah saya lawan pemadam dengan classmate saya dan saya memang adalah juara, champion, jarang saya kalah. Apa yang kalah, pemadam dia akan saya rampas dan menjadi hak milik saya. So, saya dapat 2 plastik besar pemadam, semua tu kawan-kawan saya punya, saya jual semula. Kalau pemadam tu saiz dia besar, saiz dia cantik, masih baru lagi saya jual mahal sikit. Kalau yang nampak lama sudah tu saya jual murah sikit. So, di sana saya dapat duit dan daripada penjualan pemadam tu. Itu masa saya darjah 1. And then bila saya sudah darjah 4, saya punya bisnes, saya upgrade sikit, saya jual jeruk kedondong. Ada pokok kedondong di belakang rumah saya, Simon. And then saya punya late mother, dia yang tukang buat jeruk. Dan saya bawa jeruk itu ke sekolah, saya jual dengan kawan-kawan dan guru-guru saya. Dan banyak lagi sebenarnya bisnes-bisnes yang saya sudah ceburi selepas saya habis sekolah menengah, matrik, peringkat universiti dan sampailah sekarang sebelum saya serta American, saya sebenarnya sudah join banyak bisnes, banyak sangat, tapi tidak bertahan lama. Okay, bisnes A tukar pergi bisnes B tukar pergi bisnes C dan begitulah. So itu adalah latar belakang saya lah, Simon. Terima kasih Sheila. So dari dulu-dulu Sheila sudah pandai berbisnes ya? Ya, bolehlah. So cerita kamu sangat menarik. Okey. Soalan kedua, adalah Sheila berasal dari keluarga yang adakah Sheila berasal dari keluarga yang mempunyai latar belakang perniagaan? Tidak, Simon. Okey, keluarga saya bukan daripada golongan orang bisnes. Saya seorang saja. Tapi saya mewujudkan latar belakang itu sendiri apabila saya membawa bapa saya sendiri untuk berbisnes dan buka kedai. Sebab satu hari itu bapa saya pernah cakap dengan saya, "Daddy mau buat apa lepas after sudah pension dan bersaraf?" Dia actually seorang anggota polis di airport. Ya. Tapi dia sudah berfikir apa yang dia boleh buat lepas dia sudah bersaraf nanti. And then saya cakap dengan daddy saya, "Why not daddy try business?"
and buka kedai. Tapi dia ragu-ragu. Oh, betul juga. Tapi dia rasa tidak yakin sebab dia belum pernah buka kedai dan tidak ada ilmu tentang bisnes ni sangat. Tapi saya cakap, jangan takut Daddy buat saja, cuba saja dulu. Sebab Daddy belum cuba, belum tahu. So saya bagi semangat dengan dia. Okay, so dia pun terpengaruh dengan saya dan dia setuju untuk buka kedai pada tahun 2018. Dan dekat-dekat proses mau buka kedai itu, saya yang actually tolong cari kedai untuk dia. Saya berurusan dengan owner kedai itu. Dekat-dekat tarikh untuk pembukaan kedai itu, tiba-tiba dia cakap dengan saya, Daddy rasa macam tidak yakin lah. Sedangkan saya sudah urus semua tahu. Ya, tapi tiba-tiba dia cakap tidak yakin. So saya cakap, Daddy macam mana ni? Saya sudah urus. Tiba-tiba Daddy tidak mau buka kedai. Terus saya pun rasa macam I need to do something untuk kasih buat dia rasa confident. So apa saya buat? Saya contact Mr. Wong. Mr. Wong adalah owner kedai itu. Saya cakap, Mr. Wong, Uncle, boleh tolong tak brainwash Daddy saya ni? Sekejap dia mau buka kedai, sekejap tidak, sekejap mau. Saya cakap, okay, Uncle tolong. Then dia datang, dia jumpa Daddy saya, dia brainwash dari A sampai Z. After dia jumpa Mr. Wong, dia punya mindset completely berubah. Dia cakap, okay, Daddy mau buka kedai juga ni, no matter what, Daddy mau buka. And syukur sampai sekarang, bisnes dia semakin hari semakin berkembang dan semakin maju. So itulah cerita di sebalik saya tidak ada latar belakang bisnes, tapi saya yang mewujudkan latar belakang. Wow, jadi Sheila adalah pendorong yang hebat sampai ayah juga menceburi bidang bisnes. Yeah. Okay, saya nak tahu Sheila, apakah big why Sheila dalam Mary Kay? Okay, big why saya dalam Mary Kay, actually I want to be financially free. Dan sudah semestinya saya sangat-sangat fokus dan ingin memberikan yang terbaik sekali untuk anak saya dan juga keluarga saya. Itu adalah big why yang sangat bagus. Okay, thank you Sheila. Selanjutnya Sheila, apakah peranan Mary Kay dalam membantu Sheila mencapai big why tersebut? Okay, bagi saya peranan Mary Kay, saya percaya Mary Kay memang dapat membantu untuk merealisasikan impian saya. Sebab melalui bisnes Mary Kay ini, semua orang boleh buat. Okay? Tidak kira kita ada pendidikan yang tinggi atau tidak kira latar belakang kita ada bisnes atau tidak, semua boleh buat dalam Mary Kay. Tidak ada syarat-syarat pun untuk join Mary Kay. So, dan di samping itu, saya rasa Mary Kay ini adalah platform yang sangat terbaik dan serasi untuk diri saya. Sebab saya boleh buat bisnes, mengajar dan mencantikkan diri sendiri dan juga orang lain dalam masa yang sama. Jadi saya rasa Mary Kay ini betul-betul sebati dengan diri saya sebab saya minat. Jadi bila saya minat, saya rasa bersemangat untuk buat. Kan? And then lepas tu Mary Kay bagi saya adalah sangat fleksibel. Dia merupakan satu advantage, satu kelebihan untuk saya sebagai seorang ibu sebab saya boleh buat Mary Kay di mana saja saya mahu, bila-bila masa saja saya mahu, tapi pada masa yang sama saya boleh lihat anak saya membesar di depan mata saya. Jadi memang tidak diragui lagi, Mary Kay adalah platform yang terbaik untuk diri saya dan juga orang lain. Ini amat menggalakkan. Terima kasih Sheila. So sesiapa yang ingin menceburi bisnes di Mary Kay sangat-sangat bertuah. Okey, sekarang Sheila dinobatkan sebagai Queen of Sharing. Apakah perasaan anda? Secara jujurnya Simon, memang saya rasa gembira. Siapa tidak gembira kan dapat anugerah jadi queen. Excited sangat-sangat, teruja sangat-sangat, terkejut pun ada. Tapi sambil saya bergembira tu ada satu perasaan bangga dengan diri saya sendiri sebab ini merupakan satu tanda kejayaan bagi saya untuk selama usaha yang saya sudah buat selama ini akhirnya membuahkan hasil. Jadi saya betul-betul rasa berbangga. Dan di samping itu Simon, bukan itu saja. Ada satu perkara yang
membuatkan saya betul-betul terharu, di mana ada situasi saya punya seorang beauty consultant, dia WhatsApp saya, Simon, dia cakap dengan saya, thank you Shell sebab saya sudah bawa saya dalam Mary Kay ni. Saya tidak sangka pula saya dapat buat Mary Kay ni sebab dulu saya ragu-ragu mau join. Saya tidak ada basic, tidak tahu menjual, tidak pernah menjual. Tapi saya yakinkan dia, kita cuba saja. Okay? Saya guide, saya ajar, ikut saja apa saya cakap. And then dia buat semua apa yang saya cakap. And then the next day, dia WhatsApp lagi saya, dia cakap, Shell, saya berjaya jual inilah, saya berjaya jual ini, saya dapat income lah, dan dia rasa seronok. Saya rasa punya happy sangat time tu sebab saya boleh bantu orang lain cari income. And then dia luar lagi dengan saya, dia cakap, sebelum ini, semua perbelanjaan dapur, kehidupan diorang, suami dia tanggung 100%. Dia rasa serba salah. Saya rasa semua orang terkesan time pandemik kan Simon, ya kan? Tapi dia cakap dia pun memang terkesan, tapi syukur dia at least boleh beli barang-barang dapur, barang keperluan harian, barangan anak, selain mengharapkan daripada husband dia satu orang, dengan melalui menjana pendapatan menjual Mary Kay saja. Di situ saya rasa saya cukup terharu lah sebab saya dihargai. So dia cakap thank you dengan saya sebab saya sudi tolong and guide dia. Jadi saya sangat berbangga untuk membantu orang lain. Saya memang bersetuju, itu adalah tanda kejayaan Sheila dan juga dapat share dan membantu orang ramai. Terima kasih kerana berkongsi. Okay, now bagaimana Sheila terjebak dalam Mary Kay? Boleh tak cerita sikit? Boleh. Okay. Sebenarnya kan Simon ada satu rahsia. Bukan juga rahsia, tapi semua orang tahu saya join Mary Kay pada tahun lepas, Mei 2020. Tapi tidak semua orang tahu yang sebenarnya saya adalah bekas beauty consultant Mary Kay pada tahun 2017. 2017 itu adalah tahun pertama saya mendaftar sebagai beauty consultant. Tapi masa itu Simon, saya hanya bertahan 6 bulan sahaja. Kemudian saya tidak aktif dan akhir sekali akaun saya pun terminate. Tapi saya cuba bagi peluang kedua untuk diri saya dan saya kembali join semula pada Mei tahun lepas. So, apakah yang menyebabkan Sheila terbuka hati untuk mendaftar kembali sebagai beauty consultant pada 2020? Okay, ini yang saya mau cerita ni Simon. Okay, cerita dia bermula daripada saya nampak posting senior saya iaitu ESSD Christine Mitus. Dia actually adalah cousin saya juga dan kami berfollow di Instagram account. So, setiap kali dia post, saya akan nampak posting dia. Satu hari tu, pada tahun 2018, saya nampak dia register sebagai beauty consultant Mary Kay. At that time, saya sudah terminate time tu. Dan saya hanya tengok saja dia punya perjalanan dan tidak sedar, tanpa saya sedar, saya melihat satu persatu kejayaan beliau. Daripada beliau move up pergi Red Jacket, menjadi sales director, mendapat cincin berlian, pergi free trip Hangzhou ke China, jadi top director, and then dia berjaya dapat pink card. Time saya nampak dia post about dia berjaya jadi pink card achiever, itu adalah momen di mana turning point saya untuk runtuhkan ego saya, untuk join semula Mary Kay under bimbingan ESSD Christine. So saya DM dia, saya cakap registerkan saya Mary Kay sekarang juga. Saya mau tahu, saya tertanya-tanya macam mana kau boleh dapat semua tu dalam Mary Kay sedangkan saya langsung tidak dapat apa-apa dulu sampai dah terminate. Jadi saya rasa tertanya-tanya dengan diri saya sendiri. Di mana silapnya? Jadi untuk mencari jawapan itu, saya kena join. Saya kena sendiri alami situasi itu. So, tanpa berfikir panjang, saya terus sign up sebagai beauty consultant Mary Kay. So Sheila, apakah pengalaman yang membezakan diri Sheila dahulu dan sekarang?
Boleh tak ceritakan sikit? Boleh. Pengalaman saya dulu dan sekarang, apa yang saya kenal pasti dan apa yang saya dapat ialah saya dapat kenal pasti kesilapan besar saya yang lalu. Apa kesilapan itu adalah pada tahun 2017 ketika saya pertama kali mendaftar sebagai konsultan Medicare. At that time, dalam fikiran saya, dalam mindset saya hanya fokus tentang profit and loss. Itu sahaja yang bermain di pikiran saya. Yang lain saya abaikan. Tapi semuanya berubah bila saya join kali kedua, iaitu pada tahun lepas. Saya dapat tahu dan saya dapat belajar sesuatu di sana yang mana dalam bisnes Medicare sebenarnya kita tidak boleh pentingkan tentang profit and loss semata-mata. Tapi kita harus pentingkan tentang people and love as well. Ya, di sanalah saya dapat satu pengajaran yang besar sekali yang mana membuatkan saya berjaya sampai ke hari ini. Terima kasih Sheila. Itu adalah satu poin yang sangat baik. So Sheila, kenapa ya mindset tentang people and love itu sangat penting dalam kejayaan tersebut? Kenapa? Bagi saya, mindset people and love ni memang sangat memberi impact yang positif, impact yang besar jika kita mahu berjaya. Sebabnya, mindset people and love akan secara automatically membuatkan kita ingin membantu orang lain and then kita menolong orang lain lah. Dan saya ingin bagi satu contoh di sini. Bayangkan kita berada dalam satu tim ataupun satu unit di mana kita tidak boleh bergerak secara solo, tapi kita ada sisterhood. Ya, kita ada sisterhood Medicare. Bayangkan tiba-tiba satu hari nanti kita akan ada masa di mana kita memerlukan bantuan orang lain atau dari segi support dan sebagainya. Bayangkan kita akan mengalami perasaan down. Setiap manusia pasti akan kadang-kadang rasa down. Saya sendiri pun memang kadang-kadang akan rasa down. Tapi bila saya down, saya sangat glad. I'm glad. Sebab saya ada big why kenapa saya tidak perlu layan down itu sangat. Sebab jika saya down, ini akan affect saya punya beauty consultant. Dan beauty consultant saya secara automatically menjadi pendorong saya. Dan begitu juga dengan beauty consultant yang biasa, yang sebelum menjadi sales director, bila down ada sisterhood untuk datang bagi support, bagi sokongan, dan dari situ mereka akan rasa tidak kesunyian. Mereka akan rasa mendapat sokongan daripada ramai orang. Jadi mereka akan menjadi positif. So, bila mereka jadi positif, itu yang akan menguatkan semangat mereka untuk meneruskan perjuangan. Ya, contoh dalam Amerika adalah sisterhood lah. Sisterhood, people and love. Kita saling membantu antara satu sama lain biar kita sama-sama saling berjaya berbanding kita bergerak secara solo. Terima kasih Sheila. So betul yang budaya itu sangat penting dan bermakna. Okey, saya nak tahu so Sheila nampaknya sangat hebat. Saya nak tahu apakah cabaran utama yang Sheila hadapi. Boleh tak ceritakan sikit? Cabaran utama saya sejak dari saya join Medicare sampailah sekarang, yang paling utama adalah rejection. Rejection ya? Ya, rejection. Sila terangkan dengan lebih lanjut. Ya, rejection, saya terima pelbagai rejection, tidak kira daripada family, kawan-kawan ataupun strangers, semua rejection saya sudah terima. Tapi saya anggap itu sebagai sesuatu yang normal. Sebab kita tidak boleh expect untuk semua orang menerima kita. Saya ambil itu sebagai perkara yang boleh membuatkan saya jadi lebih kuat. So setiap perniagaan pasti ada cabaran. Boleh tak Sheila berkongsi tips dengan orang ramai bagaimana cara untuk menghadapi cabaran tersebut yang rejection itu? Okey.
tips saya yang pertama adalah, yang paling utama sekali, kita kena kawal emosi. Okay, kawal perasaan kita, sebab jika kita tidak percaya kawal emosi, dia akan efek kita punya mindset. Mindset bagi saya adalah weapon kita yang paling kuat sekali. Ya, jangan sesekali mencemarkan mindset kita. Mindset kita kena sentiasa positif. Ya, once kita punya mindset bertukar menjadi negatif, semua benda dan perkara yang kita akan lakukan dipengaruhi dengan perasaan, dan itu akan membuatkan keputusan kita tidak rasional. Ya, akan menyebabkan kita menyesal di kemudian hari. Jadi, sebelum kita buat apa-apa, kita kawal dulu perasaan kita, try untuk maintainkan, kekalkan momentum mindset kita supaya berada dalam keadaan positif, dan seterusnya kita jangan putus asa lah. Okay, sebab kita tidak tahu. Kalau kita kena reject, kita cuba teruskan untuk fokus the next. Fokus orang lain, sebab saya percaya sebenarnya lebih ramai lagi orang di luar sana yang memerlukan bantuan kita. So kita jangan sedih kalau orang reject kita, kita boleh bantu lagi orang lain. Tips yang sangat bagus. So ada 3, kawalkan perasaan, sentiasa ada mindset yang baik, jangan berputus asa, dan juga meneruskan perjalanan kita tanpa meneruskan perjalanan kita. Okey, terima kasih Sheila. So saya nak tanya Sheila, apakah rahsia Sheila untuk berjaya dalam Mary Kay? Actually, tidak ada rahsia pun, Simon. Semua orang tahu sebenarnya. Tapi saya mau share jugalah tips yang saya amalkan. Yang pertama, kita kena sentiasa amalkan core value dalam Mary Kay, which is yang pertama golden rules, go give spirit, balance priority, dan juga make me feel important. Automatically, jika kita amalkan 4 core value ini akan memudahkan segala perjalanan kita dalam Mary Kay. And then yang kedua, saya percaya satu konsep di mana jika kita sentiasa berbuat baik dengan orang lain, kita akan dibalas kebaikan. Okay? Yang ketiga adalah sentiasa set dalam minda kita untuk memberikan yang terbaik, all out. Okay? Kita mesti all out, tidak kiralah jika kita sedang konsultasi customer, kita sedang guide BC ataupun unit, apapun yang kita lakukan, kita mesti sentiasa buat yang terbaik. Okay, so ada 4 ya. 4 core values is make me feel important. Dan kedua yang Sheila mengatakan, setiap kebaikan akan dibalaskan dengan yang baik ya. Dan juga give it your best kepada klien dan beauty consultant, dan juga keep sharing. Betul? Ya, betul. Alright, okay. Bagus. Okay. Tips yang dikongsi itu sangat praktikal dan benar. Terima kasih. Soalan seterusnya ialah, apakah kata hikmah yang Sheila paling minat? Tiada hasil mengkhianati usaha. Okay? Maksudnya, dalam arti kata lain, yang bulat tidak akan datang bergolek, yang pipih tidak akan datang melayang. Untuk membuahkan hasil, kita mesti ada effort. Okay, so mesti ada effort, dan effort kita tidak akan bersia-sia. Okay, thank you. Soalan seterusnya, apakah message terakhir Sheila kepada orang ramai? Message saya kepada orang ramai, terutama sekali seluruh beauty consultant Mary Kay, jangan pernah takut untuk berimpian macam saya. Setiap orang pasti ada impian, sebab impian itu adalah percuma, tidak perlu dibayar. Okay? Dan jangan pernah berhenti, jangan pernah stop selagi kita belum capai impian kita. Okay, marilah kita memberikan Sheila tepukan gemuruh. Terima kasih Sheila kerana sudi menceritakan pengalaman dan memberi tip-tip yang berfaedah kepada kami supaya semua boleh menjadi lebih berjaya. Dengan ini,
kita dapati bahawa peluang kedua ini memang wujud untuk semua, maka ambillah kesempatan ini untuk meningkatkan diri kita. Terima kasih Sheila. Sama-sama. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan.